Jap, enggak, Mika. Dap, jangan. Dap, Putra. Tak beritahu apa-apa projek hari ini. Hari ini kita orang nak buat telur matok kobau. Sebab dulu masa yang kecil-kecil saya cakap Kak Awopa, mak nak ke matok kobau yang garing punya. Ha? Yang garing punya? Telur matok kobau. Tapi garing macam mana tak tahu? Ayah tolong. Cain, nak masak pecah telur pun tak boleh pegang. Ayah cakap kena hati-hati, so kita hati-hati lah. Okey, sekarang ni pecah macam ni. Dia tak boleh kuning, tak boleh pecah. Kalau pecah kuning tu jadi tak jadi. Alamak. Tak pecah? Tak kan? Tak. Tak kan? Tak. Assalamualaikum. Hai, hari ni kita orang nak tunjuk resepi paling susah di dunia. Apa? Paling susah dalam dunia? Apa bahan-bahan? Bahan-bahannya ialah telur, safran dengan minyak. Okey, cantik eh? Minyak, kita tuang telur. Okey, hati. Okey, hati. 3, bawah sikit, bawah lagi. Okey, 3, 2, 1, masuk. Ni tapak soda.